Saya Nur Hafizah binti Janadin. Saya tinggal di Kepala Batas, Penang. Pada mulanya saya tengok iklan di Facebook. Lepas tu saya cuba untuk anak saya sebab selalu sesama batuk. Lepas tu sekali anak saya alhamdulillah dah okey. Pada mulanya saya jumpa Kak Long. Lepas tu Kak Long ajak saya pergi ke kelas untuk tahu mengenai produk MUMS ni. Lepas tu saya tergerak hati untuk join terus dengan tim MUMS ni. Kelebihan tim MUMS ni, kita ada group dalam melalui leader Kak Long. Dalam tim MUMS ni HQ pun beri support. Lepas tu kita disediakan bahan-bahan untuk buat promo untuk jualan kita. Banyak bagi latihan. Lepas tu produk MUMS ni senang nak dijual. Alhamdulillah, start Januari sampai bulan Julai ni jualan saya dah mencecah 71k. Bagi saya lah kan, pada mulanya saya pun tak nak bagi wife saya masuk untuk jual MUMS ni, tapi bila tengok pada bulan pertama saja dia dah jual, saya pun tengok memperasankan. Jadi dalam keadaan ekonomi yang sekarang ni, dia banyaklah membantu saya daripada segi kewangan dan support family lah. Okey, bagi ibu-ibu yang di luar sana, saya syorkan lah supaya dapat join tim MUMS ni sebab banyak kelebihan dan manfaat yang kita boleh dapat. Semua golongan pun boleh menggunakan MUMS ni.